Hai guys, Assalamualaikum. Okey, video kali ni saya nak tunjukkan cara saya nak top up Touch & Go e-wallet guna kad BigPay. So dalam kad ni saya ada dalam RM70. So saya nak top up dekat e-wallet. Okey. Okey, so ini saya buka dekat Touch & Go e-wallet. Buka Touch & Go e-wallet. Saya nak reload balance ni. Okey. So untuk reload balance ni, tekan reload balance. So nak masukkan duit, contoh saya nak masukkan RM10 contoh. Tekan reload e-wallet. Lepas tu dia ada pilihan tau sama ada kredit ataupun debit card ataupun online banking. So saya nak guna kad BigPay tadi. So dia kata masukkan kad number, isi detail ni lah. So saya akan isi detail ni sekejap. Okay, so saya dah masukkan data dekat dalam credit card ni. Dan kemudian saya tekan reload now. Dia processing your transaction. So dia akan minta password. Okay, so masukkan OTP password tu. Okay, so ni rupa dia. Okay, so dia BigPay nampak? BigPay Mastercard. Nampak je kat atas tu ada simbol BigPay. So saya menggunakan kad BigPay. And then saya tekan submit. Wow, dia dah masukkan reload RM10. Done. Dah masuk dah RM18. Okay, so ini dekat Touch & Go e-wallet. Saya reload menggunakan kad BigPay. Sekejap lagi saya tunjukkan dekat kad BigPay. Okay, so ini saya punya BigPay, kad BigPay. So kalau tengok dekat sini, transaction Touch & Go RM10. Okay, Touch & Go e-wallet. So boleh tengok kita punya analytics. So dia tunjuk dekat sini saya belanja RM10 untuk professional service. Okay, so ini je daripada saya. Terima kasih. Bye.